Jangan. You request request I ke? Ya. Ih, sibuk je. You buat apa? Ah, kenapa? Ramai kau tengok you. Ramai kau orang tengok I? Eh, ramai ah. Alright ke? Kejap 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 kejap. Mana ada orang? Ah, dah tutup dah. Alright. Teguh sama Muslim, terima kasih. Tak, I cerita kat diorang. Tadi I kena violation sebab dia tak tahu kenapa. Lepas tu, I ingatkan sebab bekas ni ada logo kopi tu, kedai kopi tu. Lepas tu dia cakap sebab ada beg kuning tapi tak ada produk. Lepas tu dia cakap, eh bukan tak ada produk, it just I nak share dengan orang. Hari tu I pergi London banyak kali, transit-transit sebab naik flight, telinga berdengung, sakit. So kan I bawa benda ni. So I titik lah kat telinga, bila kita titik kat telinga, so it getting better lah. Sebab masa tadi kan live lepas masak tadi, orang saja share pasal journey pergi London tu. Lepas tu orang macam, oh share je lah pakai barang apa. Ini match apa ni? Accept eh? Ha. Korang bagi aku give away. Weh, kau jangan bagi laki aku menang. Apa ni, tak baik lah lawan. You tak baik lawan I, dosa. So you kena bagi I menang. Korang-korang tekan lah. Aku cuma main kad tu je. Yang I makan ni sedap gila. Thank you Ana. Weh, apa ni? Game apa ni? Aku tak tahu weh. Diorang kena tekan highlight. Lepas tu kena bagi gift. Ana bagi mana? Thank you, thank you, thank you. Siapa bagi lagi? Memanglah menang kat you. You artist, artist. Okay, sekarang ni kita buktikan yang artist pun boleh kalah. So korang support aku. Kita tengok. Apa? Tadi orang tengok live lagi ramai pada I. Sebab I masak. Masak semua orang suka masak. Lepas tu I masak diorang punya, apa? Diorang punya lauk. So diorang kena ajar. Ni. Masakan Maggi. Makan Maggi. I dah makan roti dah. Orang nak cakap pasal ni, macam mana nak guna. Sebab hari tu masa pergi London tu, teringat berdesin pakai ni terus elok. Macam aku menang je. Ambil lah, tak kisah pun. Masuk Maggi ni sedapnya. Tak Maggi? Tak lah. Isteri kalau minta kena buatkan tau, kata. Tak ada, tak ada keluar dekat komen I pun. Ada ni kat I dia. Itu dia cakap kat you, tak cakap kat I. Tengok I makan roti je, kesian. Suami nak makan, makan roti je, kena buat kandang. Tadi I nak masak je, dia kata tak lapar. Banyaklah kau. Sekarang I dah rasa lapar. Maggi sedap, Bi. Ada Maggi kat belakang, Bi. Ada asam pedas satu. Ada kari satu. Betul-betul, sekali-sekala suami masak untuk suami. Eh, saya dah masak lunch. Eh. Korang jangan nak lebih-lebih, eh. Korang nak mandi, aku dah masak lah siang tadi. So, malam bagi bini masak. Maggi je pun. Buat Maggi, sedapnya. Eh, susah ni dah live aku ni semua geng-geng isteri ni. Tak ada ke geng suami nak masuk live aku eh? Duduk sini lah makan roti dengan eh. Makan Maggi hero panas-panas sambil kita tengok Netflix sekejap lagi. Ya Allah, bestnya Bi. Netflix cerita apa? Apa cerita Ben lah? Buat Maggi kat dalam je. Isteri fokus. Kita fokus lah cerita ballerina. Ini geng isteri ni penuh dalam ni. So saya tak nak komen apa-apa lah. Nanti saya kena kecam lah. Tak yalah. Kan, cuba korang komen. Saya suruh buatkan Maggi kat aku eh. Dah bayar. Berlambat ni suruh lah. Thank you Zio. Aku menang. Sikit-sikit. Untuk apa. Nanti benda-benda jadi saya salah guna eh. Alah. Kita nak bermanja-manja. Kita nak rasa sebab kita buat Maggi kat kita. Pernah masak Maggi eh? Nah. Tadi pun dia masak. Tapi lagi sedap lah kalau masak hari ni. Lagi-lagi dia tengah lapar. Oh, geng suami hadir. Seorang bang boleh lah bang, seorang yang boleh lah bang. Kita berdua je bang, tolonglah. Siapa okay, kalah kena buat Maggi? Kalah, memang kalah lah. Tak payah lah. Memang kau pun lah korang akan sokong untuk ni. Tak, dia, you tekan tap-tap light-light je. Tak apa, siapa kalah? Sayang step. You nang, you suruh follow step. Korang ni 81 orang tap lah kan. Tapi korang masih sokong tulis. Taklah. Sudah. Buat je lah YB. Gang lelaki masuk tengok mengalah. Okay brother, I know you guys better brother. Brother, kita lelaki kita dah tahu lah. Kita tak payah fight lah benda-benda macam ni. Masuk-masuk tengok komen tu. Buat dia lama. Aku suka komen tu. Aku suka. So maksudnya kepala otak orang lelaki dia sama ni. Macam kau tak payahlah berdebat dengan perempuan. Kau kalah, kau ikut je lah. Macam tu. Lawak betul lah. Bagus. Mana dia? Mana dia kejap? Masuk dia akan masak Maggi. Nazrin. Nazrin. Baik lah Nazrin. Weh, aku dah nak kalah. Cepat. Bagi aku masak. Bagi dia masak.
Sama Nazri. Mana Nazri? Kita ada kat sini Nazri dan ada Syarin pun ada. Come on, semangat Maggie. Pembenci dia nak bagi dia yang masak. Tak kisah Nazrin. Masak sekejap. Jangan betul tu buat dia tak kisah. Okay, sekarang ni lelaki 4 orang. 4-4 masa aku macam tak kisahlah. Kalah-kalah lah. Kita tak tahu lah. So tak payah nak ni. Oh, thank you bagi bunga. Thank you bagi bunga. Macam mana kena NPC tu? Bunga. Bunga macam mana bunga? Thank you bagi bunga. Aku tak reti lah. Sekiri. 4. 3. Ini dia bukan gelamas betul juga. Nak jaga. Yeah, Bim masak Maggi. Masak Maggi Bim. Sedapnya. Maggi mana ada? Indomie ada. Masa tak ada? Saya dah keluarkan dah sebenarnya. Takpelah kami redha. Lawan macam mana pun beras kita beli dia masak. Jangan lupa YB. Bubur sekali telur mata. Oh, saya suka ni tu. Telur tu letak tu kat dalam tu. Bukan telur mata. Letak dalam tu. Tapi saya masak lain sikit. Zuli masak lain sikit. Pula saya suka yang you punya lain sikit tu kan suruh you masak. Banyak lah kau. Ya. Dah sedar lah. Boleh lah, babe. You buat sambil buat live. I akan live. I akan tengok teman you. Tak apa, baby. Kita sesama awak. Macam ni lah. Mana Syarin, mana lagi 3 orang tadi tu. Korang share like live aku ni. Korang apa? Tapi kalau korang macam sambil-sambil lah. Aku tak cerita lagi tau macam mana benda ni berfungsi dekat aku masa aku naik kapal terbang sakit telinga berdesing. Dan benda ni function dia bagus gila sebab dia membantu aku masa pergi naik flight itu. Sebab total ada 11 stop kita orang pergi balik, pergi balik London semua, Istanbul, Turki, Kapadokia. So telinga berdesing ni dia melegakan kau. Tak apalah, nanti kalau apa ni benda ni titik dia kat telinga. So kau biar tonggeng tu dalam seminit macam tu kau lap balik. Sebelah pun sama. So dia akan clearkan telinga kau. Amira cakap benda ni kat back kuning lah. Kalau korang nak beli benda ni ada kat back kuning. Aku saja share sebab aku kan menjual sangat pun. Just share sebab tadi orang tanya pakai apa. So benda ni lah yang aku pakai. So korang beli je lah benda tu ada kat back kuning. Aku cari tau benda tu kat mana tadi. Dia orang cakap sambil masak sambil cerita. Sambil masak sambil? Cerita. Cerita apa? Telinga. Okey, beli. Kau betul beli Nazrin eh. Kita dah kalah ni. Aku kena masak Maggi kau. Kalau tak beli memang saja ya. Mana Nazrin? Aku luku ke? Tapi kita kalah tipis lah. Okey lah. Sikit je. Dah suruh semua masuk live kan. Jom buat Maggi. Tapi macam Maggi apa je ada kat rumah? Ada satu Maggi kari, satu Maggi asal laksa. Kalau you ambil kari, I ambil asal laksa. Tak, I share je lah. I kenyang sebenarnya sebab tu I makan roti. I tak cari you share. Ingat tak you share lepas tu you habiskan? Tak. You. Nak tak nak? Itu je lah. Nak tak nak? I kan masak satu. Share. Why not? Benda boleh masak dua, masak satu. Nak tak nak? Satu, share. Okay, you ambil puas sikit. Itu je offer I. I boleh masak Maggi tapi I masak satu. Okay, I nak salak sah. Okay. Tapi saya tak reti masak asal-asal. Reti masak kari. Asal-asal tak payah pakai itu pun. Tak payah pakai telur pun. Habis masak dia sama ke? Sama, boleh masak Maggi rasa je. Tumis perencah juga? Haa, tak payah tumis tak apa. Sebab asal-asal ni dia sedap pure. Dia kalau letak telur sikit macam pure? Asal-asal dia telur rebus sedap lah. Sedap telur rebus ke? Masak lagi ke? Kalau you boleh letak ni, siapa menang dia buat pilihan. Asam laksa letak. Okay, alang-alang tu tanya sebab korang ajar weh macam mana buat asam laksa. Maggi tumis asam laksa, bukan Maggi gendam biasa tu. Sebab kalau saya masak kari, kalau saya masak kari kan saya akan tumis cili bawang. Bawang separuh. Sebab sebungkus kan, bawang separuh. Cili, cili api. Dah, itu je. Tak cili bau sikit je kot. Lepas tu tumis. Lepas tumis, letak sebuk. Tumis sekali dengan sebuk kari tu, Maggi tu. Lepas tu tumis. Dah apa, letak air. Dah melegak. Letak sayur. Dulu saya letak sayur, saya letak banyak sayur. So masak asal-asal ni lah aku tak reti. Sebab aku tak pernah masak Maggi tumis selain daripada kari. Okay, jom. Lain kali. Ini spray apa? Langkau. Ada ke? Sejuk dia. Dah nak masuk dalam lah. Aku nak tiap-tiap. Pukul lah. Ada apa pula dengan cerita Maggi ni Kak Sherry? Kau pergi Bali makan serasa sedap eh? Mana? Kak Sherry ada? Ada. Hari ni kita tender. Datang rumah sis. I masak for you sis. I masak sedap gila. Sudah weh dia masak weh tadi. Dah cakap dia. Cakap dia nak apa? Besok nak masak. Mana bilik lain-lain ke? Ha? Dia kata kau lah bilik lain-lain ke? Ha ni? Satu rumah pula. Dia kat bawah.
Kau tak datang je rumah aku, Anis kan? Cakap nak datang. Okay, okay. Okay, sekarang ni kita nak pergi sokong orang sebelah tu, nak pergi masak. Cepatlah, cepatlah. Aku kan lambat-lambat kan dah malas. Cepat. Okay, okay, korang pergi kat ni. Juli nak. Masuk sekarang. Semua yang dekat sana masuk sini. Boleh pergi masak Maggi untuk saya. Maggi asal rasa yang sampai sedap di dunia, ya. Dahsyat diorang ni macam rumah lain-lain. Sebab tadi saya buat kerja, tadi saya buat live ni, Hikmat. Dia yang nak masuk live aku. Aku nak borak je kat sini. Nampak tak akal lah tu? Yalah, saya masuk ni ada tujuan. Tujuan saya nak makan Maggi. Dan masuk dari live Zuli, Amira. Okey, Amira. Okey. Baik korang, korang pergi live dia lah. Tak pedas nak letak daun kesum tak? Daun kesum tak ada. Eh bang, kau jangan deep sangat Syarin. Kita masak biasa-biasa je. Alah, buat apa dia je. Jom lah tengok, cepat lah. Turun. Sambil-sambil tu kau tengok beg kunia-kunia yang saya guna untuk. Tapi saya nak beg kat tu tau. Yang ni kalau tengok kau keras ke, kau gatal. Kan kita selalu gatal-gatal kan, macam gatal kan. Pakai ni. Ni elok. Semalam baru saya buat. Sebab ni jiran saya, rumah dia kat depan tu je. Rumah Lydia. Saya end live ni, saya nak beg kat tu tau. Masak tau. Tak ada, I tunggu you. Tak ada, tak ada. I takkan buat seorang. Sebab I tak tahu, asal saya tak tahu. You nak sekali. Kau masuk lah, kita masuk orang ramai. Tak, you. Yelah, I masuk lah. Saya masuk. Datang dari live ni cepatlah masak. Sabar, dia nak berak. Aku takkan masak selagi dia tak settle. Kenapa pula I kena turun?